Pungkat tangkat pan. Takra takra pan pan. Jadi dok dia dok. Dia nak wek. Jam saya pun siang kerana pun. Jangan asmut dia. Siapa nunggu orang? Ya. Ani, tu kita mana? Tuan Mami, Mami, diau. Siapa yang nak naik le? Cita aku nu, cita aku nu baneko, barau deh na. Aja aja pasjano. Mas tengah nolong ya?
कति बजेसम्म गोठालो गर्नुहुन्छ अन्त? तिन बजेसम्म? दस बजे खोलेर नि? अझ तलतिर नि लानुहुन्छ कि? खोला खोला यताबाट